dengan Pak Cik DIY. Okay, so hari ni Pak Cik nak review satu lagi jenis bukhor benda, okay, pembakar bukhor ni. Yang ni jenis lekat kat dinding, okay, untuk plug yang lekat kat dinding tu kan. Untuk plug yang kat dinding tu boleh terus masuk, okay, dia guna plug 3 pin lah. Plug 3 pin. So kat sini dia ada switch dia. Okay, switch dia. So cara guna dia pun mudah sangat. Okay. So yang untuk yang jenis ni dia ada magnet tepi ni. So itu lekatlah. Okay. Cara penggunaan dia tu paling penting. Sebab apa? Sebabnya jangan terus bakar kat dalam ni. Okay. Jangan terus bakar kat dalam ni. Sebab apa? Sebab nanti dia akan berkerak. Dia akan nampak hangit-hangit dia tu. Nanti nak bersihkan balik memang susah lah. Anda nak kena buka skru lah. Okay. Nak kena cuci ni, nak kena cabut ni lah. Lagipun tepi-tepi ni pun boleh tahan tajam juga. Jadi cara yang paling baik adalah anda gunakan aluminium foil. Okay. Just balut je aluminium foil dalam ni. Okay. Buat bentuk mangkuk. So pakcik tunjukkan. Okay, mudah je potong aluminium foil tu. Just masukkan je dalam ni. Okay. Masukkan je. Masukkan je. Sampai jadi bentuk mangkuk. Dan make sure base dia tu, yang bagi dalam ni, touch lah. Jangan tak touch pula. Kalau tak touch nanti tak panas. Okay, dah. Okay. So, anda dapat bentuk mangkuk dia ni. So, potonglah. Potong yang lebih hangat. Okay. So dapatlah bentuk mangkuk dia. Tekan sikit. Okay. So dah dapat bentuk mangkuk ni. Okay. So bolehlah barulah letakkan bukhor anda tu dalam ni. Contohnya macam yang ni kan. Macam bau oud ni. Okay. Dia dah bentuk ni. So ambil sejemput sikit, letak dalam tu dan boleh mulakan. Lepas tu rumah anda akan bau harum sangat. Okay. Kalau yang jenis macam cute ni, cute macam ni. So anda potong sikit lah. Potong kecil-kecil sikit. Sebab apa? Sebab nak bagi dia senang terbakar dan lebih cepat lagi dia keluarkan bau. Okay, jangan tebal sangat. Okay, so dah dapat ni. Dah boleh tutup dah. Okay. So, macam ni ada terjungkit sikit ni. Kita tekan saja. Tujuan guna ni sebab apa? Sebab nanti dia berkerak. Okay, so benda ni je kita buang. So tak perlu dah nak cuci ni. Okay. So siapa guna benda ni, eloklah buat macam ni. Okay. Dia pun tak mengganggu pun. Okay. Sebab kita tutup macam ni kan. So nampak cantik lah. Dan nak cuci pun mudah. Okay. Okay. So itu sajalah cara untuk guna apa bukhor benda ni. Supaya tak kotor kan. Okay, so siapa nak cuba boleh cuba kat rumah, boleh beli. Okay? Okay, itu saja. Bye. Okay, hai, anda bersama dengan Pak Cik DIY. Okay, so sekarang kita nak bakar bukhor. Okay. Untuk yang benda jenis elektrik yang terus direct plug ke dinding lah. Okay. So first kali, sebelum anda bakar, pastikan anda buat dulu mangkuk ni daripada aluminium foil je. Okay. Ikut betul-betul dia punya ruang apa? Ruang kat dalam ni. Okay. Ruang kat dalam ni ikut betul-betul. Okey. Ruangan dalam ni dan masukkan, make sure dia punya base base bawah ni dia kenalah dengan bawah ni. Base bawah ni dia ada kena. Okey. Dan masuk letakkan semula kat dinding. Okey. So okey, dah nampak ni. Okey, kita dah plug elok semua. Dan boleh buka lah bukhor ni. Okay. Macam ni pakcik gunakan
Hajar Aswad. So Hajar Aswad ni dia besar sikit. Okay, dia punya ketulan tu dia besar. So kena pecahkan kecil-kecil supaya dia senang untuk terbakar. Okay, so kita pecahkan sikit dulu. Okay, so sekarang kita nak pecah kecil sikit. Jadi kita ambil lah yang nipis-nipis sikit, senang nak potong. Okay, macam ni contoh dia. Okay, guna gunting je. Okay. Okay. So lebihan-lebihan tu tolak masuk dalam, jangan membazir. Okay. Okay. So inilah dia. Oh, jatuh pula. Okay, so inilah dia. Okay, kita dah potong ketulan kecil sikit dan kita boleh start bakar. Okay, so sekarang kita akan masukkan. Okay, dah masuk elok. Tutup. Okay, dan kita akan start. Okay, so sekarang kita akan tunggu dia apa, dia keluarkan asap. Lepas tu itulah bau dia dah keluar. Okay, so ya, kali ni pakcik gunakan bau Hajarul Aswad. Okay, so kita tunggu nanti berasap. Okay, so sekarang dia dah mula mengeluarkan asap. Bila dia start menggelegak ni, dia keluar asap lah. So asap ni dah mula mengharumkan. Okay, oh ya, bau dia. Oh, harumnya memang sangat harum. Okay, so anda boleh tengok gelas. Dia dah mula dah. Okay, dia akan terus panaskan secara slow, dan dia akan mengeluarkan bau. Memang sangat harum. So sebab tu pakcik cakap memang kena gunakan aluminium foil. Anda tengoklah dia punya kesan dia. Dia akan melekat. So bila guna aluminium foil, senang untuk anda cuci balik dan untuk gunakan bau-bau yang lain. Okay, so itu sajalah untuk review kali ni, cara gunakan dia ni. Inilah dia. Masya Allah, bau sedapnya.